Bang sedap halu perut lah Kak Yo. Nasi bang sedap dah. Ayam bang sedap lagi. Tak boleh heran ni. Khao mok kai. Khao mok ayam goreng Kak Yo. Ayam rangu molek nasi lembut. Ni sos yo pun jadi Kak Yo. Resipi ni untuk makan raya Kak Yo. Ni nak buat makan ramai ke boleh lah buat resipi ni Kak Yo ni. Nak tahu cara buat? Mari, tengok mari. Kita tumbuk kakak hok nak buh mak ayam ni Kak Yo. Hok nak perak ayam ni deh. Ni ayam kita basuh siap dah ni. Kita nak taruh buh dalam nasi juga setengah. Lepas tu kita nak goreng setengah deh. Behel hok nak masuk ni, bawang putih nak goreng dengan kulit. Nak bau sedap deh. Lepas tu ni akan tumbal Kak Yo. Lepas tu butir tumbal dah sikit. Lepas tu lada hitam Kak Yo. Mari tumbuk. Buh semua ni. Tumbal ni tak sebuh pun tak apa. Kalau nak buh pun molek deh. Ni. Tapi jangan banyak sangat. Bang kuat dah pula. Tu. Garis sikit. Mari tumbuk Kak Yo. Tumbuk wilumat deh. Tu. Ni kita nak perak belai-belai ayam. Lepas tu kita nak buat nasi minyak belai-belai Kak Yo. Bawang kalau kita masuk kali dengan kulit ni kalau lebih bang sedap. Siapa nak pakai produk dinas ni deh, boleh lagi tekan dalam raga dak pe channel dia. Ni. Ni tumbuk laik dah Kak Yo. Mari kita pilih deh. Kalau nak buh dalam nasi. Ni kaki tekok kita boleh nasi. Lepas tu ni nak goreng. Hok kulit-kulit ni kita buat gendai deh. Hok ni gendai ni. Mongeng biar hok lemuk-lemuk ni kita buh dalam nasi. Tidak tu nasi jadi tawar dah pula. Kak Yo nak buat ayam berapa ekor pun tambah gila behel ni. Hok ni Kak Sali pakai ayam seekor je ni. Turun bak gi. Ni kena goh tambah semangat. Tidak tu ngatuk deh. Kak Sali masuk air kapur sikit. Supaya nak wirangu deh. Masuk tepung beras 3 sudu, masuk tepung untuk goreng ayam ni 3 sudu. Turun gi. Lepas tu sebut patik ayam dah sikit. Ni. Kau sarung dulu Kak Yo. Nak kamel dah ni. Cai dah off pun tak boleh, pekat dah off pun tak boleh Kak Yo. Kena wiber molek. Perak ni rendah-rendah 2 je deh. Bermolek lah dengan nasi kita masak tu Kak Yo. Nampak gelomok dah ni kita tambah lah air sikit gi. Masuk warna orange sikit. Tak siwi ada pucat dah deh. Perak tak situ dulu boleh 2 je deh. Lepas tu kita mari tumis nasi minyak pula. Nak buat khao mok kena pakai nak curai gini. Tu nak makan raya buat sikit-sikit tak cukup Kak Yo. Kena buat banyak deh. Turun minyak. Minyak panas dah turun bawang putih, bawang merah, bawang besar. Resipi nasi khao mok ni mudah-mudah ya Kak Yo. Ni kita tumis bawang lah dulu. Bawang garing dah kita turun kakah dia. Kakah pun kari. Sudu. 2 sudu. 3 sudu. Goreng deh. Ni. Kari pakai kari Hatyai Kak Yo. Kalau nak pakai kari gapo pun tak apa. Hok ni mudah belilah dalam rumah orang tu Kak Yo. Ni. Susu manis. Susu pekat ni. Susu cair. Tu ayam Kak Yo. Tumis ayam dah Kak Yo, masuk air. Kita nak turun cat lah sikit yang kuning mana. Kalau kakak hok timbel keren tu, yang kuning pada kakak ni Kak Yo. Saat ni gaduh deh. Kau tumis bawang, takut bawang nak hangit. Hok sungguh kena turun air lu pada susu Kak Yo. Lepas turun air, tumis pas siap deh. Lepas tu kita turun air Kak Yo. Turun air sudah baru turun susu deh. Kalau turun susu dulu takut nak hangit gitu je. Yang manis Beras kalau Kak Yo suka dengan cetong ni, air pun suka dengan cetong ni juga Kak Yo deh. Saat ni beras Kak Sali pakai 2 cetong setengah. Air kena pakai 3 deh. Duk di beras juga. Kalau beras keras kena tambah sikit lagi. Kalau beras lembek tak boleh lah, kena kurang air sikit Kak Yo. Garam secupak sesudu. Beras 2 cupak tengah. 2 sudu tengah. Gula 3 sudu. Aji sikit. Biar ayam masak molek baru turun beras. Beras boleh turun Kak Yo. Aloi gelar deh. Ya kering deh. Tu, turun gi. Terati mek kilo dah tadi. 2 kilo, 2 kre. Belum pada nak buh beras tu kena ayam masak dulu Kak Yo deh. Kena gelegok, lama sikit.
kosek kokoh takut beras patah. Hari weekend taran ni kita dah pandai. Resipi dalam channel Dinah ni khusus untuk rakyat Malaysia dah ni Kak Yo. Nak makan koh raya, nak buat makan keduri boleh lah Kak Yo deh. Ni klik ramai-ramai tak tahu nak makan gapo, boleh lah buat nasi khao mok ni. Nak harui rata juga ni, takut hangit. Surah sikit. Buat nasi biar dibucik gini, kita nak katuk dengan plastik. Plastik ni ambil pergi basuh dululah. Cukup. Selit deh. Nak tahu kata masak ke tak masak, tagi hangin yo masuk deh jadi gelembung. Lepas tu yo kepeh mula tu baru masak Kak yo. Tapi kena katuk we rapat molek. Tengok ni hangin yo gelembung deh. Tagi hangin surut tu makna kata masak. Sama taruh nanti nasi masak kita mari blend ni dulu Kak yo. Nak buat kuah colek dia ni. Ni kuah nasi miok. Kuah khao mok. Masuk sos ni. Sos lada Kak yo, sos cili. Boleh tengah jebur pada dah. Tu dia. Lepas tu turun bawang Holland, turun masih. Lepas tu ni lada Kak yo. Okey. Bawang yang banyak sangat deh, boleh 2 teh pada. Nama ke yo lecah roh deh. Tu. Okay. Tak kena pakai air dah deh, blend gini ya. Turun dalam bekas, lepas tu mari berasa. Tu penuh. Bergula, garam, lepas tu asam lima. Oh ni gula, garam. Lepas tu daun tumbah. Asam lima sikit. Asam lima Kak yo. Boleh sutih deh, tak payah li. Mudah-mudah je. Lepas tu aji sikit lah. Tu dia ni. Sudah. Beh dia tak perkara li tapi sedap Kak yo. Kecuk dah ni, masak dah ni nasi kita. Gue pasti tubik. Tu, comel tu. Nih. Jadi sungguh khao kita. Cocok gua ya sikit. Tu. Okey, mari cebok berpuyuk. Tu. Saling bekas deh. Nawi gua sikit. Oh, seraruk molek ni. Dah pandai. Ayah kita bus sikit yo dalam nasi. Kita cedek nak makan hok goreng tu Kak yo. Okey, wahai nasi kerak. Kerak je sedap ni. Okey, nggih. Goreng ayah hok kita perak tadi. Makan dengan nasi khao mok ni sedap lah ayah goreng ni. Bang sedap halu perut lah Kak yo. Nasi bang sedap dah. Ayam bang sedap lagi. Tak boleh heran ni. Masak dah boleh akik Kak yo. Ni sejak minyak je sikit. Ingat deh lagi lopak. Ni. Tu garing molek dah tu. Orang molek bang sedap loh. Halu perut. Pohon tak garing mana lagi. Biar garing sikit lagi. Ni akik ni lu. Sejak minyak. Turun lagi. Siap belakang dah. Buh makuk Kak yo. Ni. Ni. Mak ge. Letak ayam goreng. Tu. Nak apa toko Kak yo? Boleh 2 deh. Sayak lo. Letak bawang ni. Bawang goreng. Lepas tu buh kuah dia. Ge. Khao mok ayam goreng ni. Dengan sos dia, ayam rangu-rangu, makan dengan daun bawang Kak yo. Wak tak payah li tapi makan sedap Kak yo. Pakai gitulah Kak yo. Jadi Kak yo.